Ya, tú di. Ya, tú di. Lo que no me miña, barbela, se da. Jenny, kita main kedua je. Assalamualaikum dan welcome back to my channel. So sekarang aku berada di Day 1 Civic MBPJ. Hari ni kita ada practice gym Hana dengan test ride Suzuki. So kalau korang first time datang kat YouTube channel Syafiz Romain, korang kena subscribe dulu guys. Alright, so berada ni tengah test dia punya track. Jom, let's vlog. Kita sambung kat motor. Okay, jadi bila korang nak practice gym Hana ni, untuk first time korang masuk track, korang layan dulu lah. Kenal dulu track, belajar macam mana nak corner apa semua. Nanti dah ready, barulah korang enjoy. Macam tu, masuk enjoy tu, barulah korang pulas throttle. Layan ni korang layan dulu, kena-kena track dulu. Macam tu lah. Macam tu ada guys. Bismillah, so kita masuk lah. So hijau, orange. Salah masuk. Situ, satu. Sana. Masuk sini. Sini. Satu. Sana. Besar, hijau. Oh, di ujung. Sini. Oh. So, kita ada team MT15 COC tengah menunggu giliran. Oh, kita ada track kecil. Kita ada track kecil kat sini. Ni pun tengah practice untuk 8 lah. So ni kita ada MT15 sedang mengetes ataupun try lah track. Pusing. Sini, batu. Sini main pusing-pusing. Tak tahu mana jalan. Dia tak tunjuk jalan pun. Cuci. Pergi sangat. Terus ni. Alright, jadi korang boleh tengok lah kat sini macam mana diorang buat kan. Motor Hyper Underbone ada. Motor Naked ada. Ala-ala sport touring ada. Tak ada masalah. Kita hari ni kita nak belajar macam mana kita nak main cornering dengan selamat. Berada ni menggunakan rider. Dikategorikan sebagai Hyper Underbone. Bagi abang tu jauh sikit dulu, baru aku masuk.
Dan ni radius aku besar. Ni kita masuk sini. Sekali. Okay guys, so itulah dia practice Jim Hana dekat Dewan Civil BPJ. Kalau korang berkesempatan untuk join practice Jim Hana ataupun safety riding skill, better korang pergi daftar segera. Sebab hari ni dia percuma guys, tak perlu bayar apa-apa, korang just bawa motor lenjan kat dalam track ni. So sehingga kita berjumpa lagi. Kalau korang first time datang kat YouTube channel Syafiq Romad, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Stay tuned, stay safe. Assalamualaikum.